Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, for today's lesson, okay, for financial management, we will cover for topic for chapter 7, cost of capital. Okay, what we will cover in for this topic. Okay, is that clear? My voice? You can comment. Dengar tak suara medium? Dengar tak suara medium? Okay. Alright. Okay. Siapa yang dah berada bersama-sama medium? Okay, thank you very much. Arba'in dah ada. Nani dah ada. Okay, clear. Okay. 2, 3, siapa lagi yang ada boleh komen so medium boleh tahu you all ada bersama-sama dengan medium sesi live ni. Siapa yang masuk awal ni yang alert dengan all the notification ataupun all the message, all the information yang medium bagi, medium doakan insyaAllah. Okay, boleh dapat keputusan yang cemerlang dalam semester ni lah. Final semester. Okay, so insyaAllah boleh dapat for flight, medium doakan. Amin. Okay, so we proceed. Okay, so what we will cover for this topic, okay, this is the learning outcome for today lesson. The first one I will explain, okay, the breakdown and composition of a firm cost of capital. The second one, determine the firm cost of debt or cost of capital. Okay. The third one, determine the cost of equity. And the last one, calculate the weighted average cost of capital. So this is the 4 learning outcomes that we will cover for today class. Okay. Before we proceed, this is the overview what we will cover. Okay. So what is actually cost of capital? Okay, the cost of capital, the definition of cost of capital is the required return that a firm must achieve. Okay, this is the definition of cost of capital. The required return that a firm must achieve to match its cost for using finance. Okay, berapa banyak yang company kena keluarkan untuk setiap every item of capital yang ada lah. Okay, for example, we have sources of capital yang ada. Okay, we have debt. Okay, we have bond. Okay, so bond kita kena bayar interest. Itu adalah dia punya cost. Apa lagi? Preferred share, ordinary share. Itu pun sama juga, dia memang menambahkan kita punya capital, but we have to pay a dividend for shareholder. So the dividend tu yang kita panggil cost of capital. So for this topic, we want to calculate what is exactly the cost of bond, the cost of preferred share, the cost of ordinary share. Okay, berapa banyak sebenarnya yang kita bayar, how much the rate for dividend, how much the rates of bond. Okay, itu yang kita kena calculate, yang itu kita kena cover. Okay, so the firm utilize the funds raised from the investor. Okay, tengok dekat ayat yang bawah ni, the warna purple ni, for investor to make a business investment. In turn, business investment must generate adequate earnings such the firm is able to pay its finance cost. Okay, like interest and dividend. Tu yang Medium bagi tahu tadi. So berapa banyak yang kita bayar interest kepada bond holder, berapa banyak kita bayar dividend kepada preferred shareholder, common shareholder ataupun ordinary shareholder, itulah yang kita panggil cost of capital. So if the risk of investment is deemed to be high by investor, okay, then the rate of return they will demand could also increase. Okay, kalau dia tinggi, so rate ataupun demand return untuk cost of capital tersebut pun akan meningkat lah. Alright. So kita pergi kepada satu-satu. So ada 3 cost yang kita akan tengok nanti, iaitu cost of debt. Inilah cost of debt,
cost of preferred share, cost of ordinary share. Okay, so this is the first part, cost of debt. You want to calculate cost of debt. Okay, another name debt is bond. Bond tu pun samalah. Bond adalah debts ataupun debenture, sama. Okay, so apa dia apa dia cost of debt ni? Cost of debt is the level of return required by debt holder. Siapa debt holder? Okay, siapa debt holder ni adalah bond holder lah, pemegang-pemegang bond-bond yang company ada. Okay, so berapa banyak kita nak bagi return kepada debt holder ni ataupun bond holder ni ataupun debenture holder ni. So itu yang kita panggil cost of debt. So the formula to calculate cost of debt, okay, this is the formula. Okay, yang madam highlightkan ni. So cost of debt, dia punya terms dalam formula adalah YTM, yield to maturity. So actually YTM tu, yield to maturity tu adalah cost of debt ataupun cost of bond. Okay, YTM adalah nama ataupun finance terms lah untuk calculate cost of debt. So cost of debt is equal to YTM. YTM equal to cost of debt. So how to calculate YTM or cost of debt? Like this. INT plus M minus V minus VB, okay, divided by N, okay, and all of this figure divided by 0.6 VB. What is VB? VB is actually value of bond, okay, and plus 0.4 times M. M is the face value, okay. So I repeat, INT is the coupon rate. Coupon rate kalikan dengan M value. Ni untuk dapatkan INT. Okay, sekejap What is the formula for INT? Draw. Okay, INT. Okay, INT. Dia punya kan tak function. Okay, INT. How to calculate INT? Coupon rate. Coupon rate. Ini kita akan kalikan dengan M. Okay, akan kalikan dengan M. Apa dia M? Ni M ni adalah face value. Okay, face value. M ni adalah face value. Macam guna mouse. Okay, M is the face value. Okay, nilai muka. Normally for bond, kalau dia tak, it's not stated. It's not stated. If not stated in the question, okay, face value is 1,000. Okay, so VB is the market value of bond. VB is the market value of bond. Okay, or valuation of bond, current value of bond. That's VB. Okay, so that cost of debt itself after tax. So what we have to calculate cost of debt after tax. So how to calculate cost of debt after tax? Okay, what is the answer, the final answer of YTM here? We have to times 1 minus T. T is tax rate. Okay, T is tax rate. Okay, T is tax rate. Right? Okay. Next, nanti madam akan tunjukkan details, okay, contoh untuk calculation lah. Okay, ni lah. Okay, this is the example. Okay. Okay. AXM Berhad has 5-year bond. Okay, 5-year bond with coupon rate. Okay, still remember coupon rate is for calculating INT value. Okay, coupon rate 9% per annum. The bond par value, okay, the bond par value is 100. Okay, if not stated here, you can put the bond par value is 1,000. If stated, you have to follow the information in the question. So bond par value, so this is M. Okay, M is 100. Okay, next, currently price. Okay, currently price. This is a market value or value of bond recently, currently. So this is, we call VB. Okay, 91 is V,
B. Okay. 9% tadi ni untuk calculate apa? Ini untuk calculate I and T. Okay, how to calculate I and T? How to calculate I and T? 9% coupon rate nanti kita akan kalikan dengan M. Okay, berapa M? 100 ni. So 9% kali dengan 100 akan dapat nilai I and T. Okay, so RM9 lah kat bawah tu ada. Okay, next. Okay, if the flotation cost, apa dia flotation cost? Okay, flotation cost ni adalah cost yang kita kena keluarkan bila kita jual bond tersebut. Okay, so dia akan mengurangkan nilai net profit lah. Sebab kita kena keluarkan bayar kepada third party lah. That is flotation cost. Sebab tu flotation cost ni dia akan mengurangkan nilai bond yang akan nilai VB of valuation of bond tu. That's why flotation cost ni is deducted from the VB. Okay, with the tax rate 24%. Okay, ini adalah T. So ni tadi adalah F. Okay, ini adalah T. Okay, so how we calculate? Now we want to calculate YTM. So the formula is, what is the formula? I and T, okay, M minus BB. Okay, tengok formula dia tadi, bahagi dengan N. N ni ada apa? N adalah number of years to maturity. Ni 5 years bond. Okay, so ini adalah nilai N. So 0.6 kali dengan BB. VB ni tolak dengan flotation, tolak dengan flotation. Okay, kali dengan 0.4 kali dengan M. Okay, tengok balik formula dekat atas tadi ni. Okay, so VB yang ada dekat sini ni, VB ni adalah setelah deducted from the flotation cost. Kalau ada flotation cost, kena tolak siap-siap. Okay, boleh tambah dekat sini lah dia punya formula. Right? So that's why here kita kena letak VB tolak F. RM91 tolak dengan RM5. So dia dapat RM86 dekat sini lah. So and then the final figure for YTM is 0.1288. Okay, when we convert to the percentage, we will get 12.88%. So now we want to calculate KD after tax. Okay, so KD after tax. KD is actually sama dengan YTM. KD dengan YTM ni sama. Okay, KD, YTM, cost of bond, itulah dia. So how to calculate KD after tax? So what we get here, okay, the final answer of YTM, we have to we have to times 1 minus T, tax rate. Okay, 1 minus 0.24, 24%. So the final answer for KD or YTM after tax is 9.79%. Okay, is that clear? Any question you want to ask for cost of bond? Okay, before we proceed to the cost of preferred share. Okay, if you have any question, okay, please comment. Okay, Madam naikkan dulu siapa-siapa yang komen. Mukminin ada, Arif ada, Haris ada, Hayani, Syamsul. Okay. Okay, Hayani clear, okay. Okay, thank you very much. Kalau clear, okay, kita proceed kepada cost of preferred share. Okay, so cost of preferred share. So preferred share, okay, we have two types of share. You already learn, you already know about this in the financial accounting form. We have two types of share, which is the first one is preferred share, the second one is common share. Okay, what is the difference between preferred share and common share? Please comment. Can you put in the comment side? Okay, apa beza preferred share dengan common share? FFO dah belajar kan? Apa perbezaan antara preferred share dengan common share?
What is the difference between preferred share and common share? Okay. What the difference between common share and preferred share in terms of dividend? Anyone of you? What is the difference between common share and preferred share? One marks given for bonus mark kalau jawapan tu betul. Okay, voting right. Voting right, in terms of voting right, apa yang voting right? Okay, voting right boleh betul. Siapa yang ada voting right? Preferred shareholder ke common shareholder? Common stock have right to vote. Common stockholder ada hak lah, ada have right to voting. Okay, preferred shareholder tak ada. Okay, dari segi hak untuk voting, preferred shareholder tak ada. Tu dari segi voting right. Dari segi dividend, okay betul, Arba'in boleh dapat satu markah. Dari segi ni, dividend. Dividend, sebab kita nak kira dividend ni ada kaitan. Cost of dividend. Yasir Syakir, preference same interim and final dividend. Preferred same interim and final dividend. Dividend paid to preferred shareholder before common shareholder. Okay, good Hayani. Ni dia. Syakir madam, I'm not clear with your statement. Okay, Hayani, dividend paid to the preferred shareholder before common shareholder, betul. Nama pun preferred. Preferred tu adalah keutamaan. So kalau ada extra untuk net profit, okay, untuk diberi kepada shareholder, so kita akan utamakan, company akan utamakan preferred shareholder. Ada lebih, ada baki baru bagi dekat common shareholder. That's the difference between preferred shareholder and common shareholder. And lagi satu, dia punya rate. Preferred shareholder memang stated. Okay, memang dah stated. Memang dah ada. Biasanya preferred shareholder dia akan bagi tahu tu 8% ke 10% ke is already stated. Okay. Okay, thank you very much. Okay. Okay, we proceed next. Okay, cost of preferred share. Okay, so very simple. How to calculate the cost of preferred share? Okay, KPS. This is the terms of cost of preferred share. Kalau tadi cost of debt, KD. Okay, cost of debt tadi adalah KD. Ingat cost of debt KD. Okay, ni cost of debt ataupun cost of bond. Now cost of preferred share, KPS. Senang dengar. Kenapa KD? DD adalah debt. Kenapa PS? Preferred share. KPS ni maksudnya we want to calculate cost of preferred share. Okay. K ni memang untuk return ataupun rate untuk memang untuk bahasa dalam finance lah. K dia. Okay, madam kenapa tak C? Jangan tanya madam. Memang K dia bahasa dalam finance punya language lah. K tu memang untuk return. Okay. DPS. Okay, how to calculate? DPS divided by PPS. Okay, apa dia DPS? DPS ni adalah dividend. Okay, ini adalah nilai dividend untuk preferred share. Dalam ringgit Malaysia lah, bukan dalam rate dividend. So kalau dapat dalam bentuk rate, so you have to convert in ringgit Malaysia. Ataupun in monetary terms lah. Okay. PPS adalah, ni adalah market value. Dia punya current value of preferred share. Okay. So tengok macam mana dia punya soalan kat sini. Okay, if a Trim Energy issuing preferred share 100 per share, stated dividend. So ini adalah dia punya par value. Okay, stated dividend. So of 12,000 ni adalah net profit. Okay, 100 issuing preferred share also. Okay, this is the PPS. Sorry, 100 ni adalah PPS. Okay, dia issue
Maksudnya dia issue pada nilai 100. So ini adalah current market value dia. So 100 ni adalah PS. Okay. Price preferred share. Okay. So stated dividend RM12. So apa RM12 ni? Ini adalah dividend. DPS. Dividend of preferred share. Okay. Okay. Flotation cost 3%. So macam flotation cost macam biasa, dekat mana kedudukan flotation cost? Dia akan berada dekat sini sepatutnya. Okay. Flotation cost dia akan tolak dekat sini. Okay. Price for preferred share dia akan tolak dengan flotation cost. Okay. So patah balik dekat sini. So apa formula dia tadi? KPS sama dengan DPS divide by PPS minus flotation cost. Okay. So DPS adalah RM12. Okay. PPS, ni PPS RM100. Okay, dia punya market value tapi tolak dulu dengan flotation cost. Flotation cost dia bagi tahu 3%. So 3% ni flotation cost is from the market price. 3% flotation cost ni we calculated from the market price. Okay, if question mention or stated flotation cost is calculated from par value, then we have to calculate from par value. If in the question stated from the market value, we have to calculate with market value. Tapi kalau tak ada apa-apa, silent je macam ni, silent kan? Okay, so that's we already know. Okay, kita memang tahu flotation cost tu memang kena kali dengan market value. So that's why dikali dengan 100 walaupun silent. Kecuali dalam soalan tu memang stated flotation cost is from par value. Tapi kat sini par value dia tak bagi kan. So kalau dia kata dia bagi tahu flotation cost is calculated from par value, they should give the information for par value lah. Alright. Okay, so RM12 bahagi dengan 97, RM12 divide by 97, RM97, so equal to 12.37%. Okay, so kita dah calculate. Yang kedua adalah KPS. Ingat ni kita ada 3 komponen we want to calculate. Okay, number 1 tadi adalah KD. Ni kita dah calculate KD. Okay, this one is KD. Number 2 is KPS. Okay, next we want to calculate cost of ordinary share pula. Okay, so cost of ordinary share ni dia terbahagi kepada 2. Okay, dia ada 2. Okay, yang pertama kita akan calculate cost of retained earning. Yang kedua kita akan calculate cost of newly issued ordinary share. Okay, KR and KN. So ini yang ke-3 dan yang ni yang ke-4. Okay, ada 4 lah. KD, KPS, KR and KN. So information untuk KR and KN ni we derive from the same information, sama. Dia akan berkongsi data. Okay, so what is actually cost of ordinary share? Ordinary share adalah common ataupun ordinary sama. In the return, investor required to invest a firm's equity. Okay, so ni ada contoh ordinary share certificate of Manchester United. Okay, this slide actually is Sesafwan yang buat slide ni. So medium pinjam je. Tu yang dia keluar semua bola-bola ni. Manchester United dia ada ordinary share certificate. Tu contoh dia lah. Okay. So kita tengok macam mana nak calculate. So this is the formula. Okay, this is the formula for calculating KR and KN. So actually cost of ordinary share may be found using 2 methods. Okay, may be found using 2 methods. Okay, yang pertama dia guna CAPM, yang kedua guna dividend growth model. CAPM ni is very familiar to you. Kita dah belajar CAPM ni dalam risk and return. Okay, but for this topic we will apply the second method to calculate the cost of ordinary share, which is dividend growth model. Kita akan guna ni lah formula ni.
KS ni ataupun KR sometimes dalam buku dia guna KS, ada yang guna KR. So dia sama. So madam betulkan dekat sini, bukan betulkan, madam tambah. KR ni sama juga dengan KS. Okay, KR ni sama juga dengan KS. Alright. Okay. Okay, so KR, KS sama. KN ni yang tak sama. Okay. Alright. So kita tengok contoh. That's you can read after this. Okay, the difference between the two methods applying when we calculate cost of the ordinary share. Either we want to use CAPM, CAPM or dividend growth model. But for this purpose, we use a dividend growth model. Okay, let's look at the example here. Okay, Trim Energy common share is currently trading at 27 ringgit 50 cent per share. So this is PO. Okay, what is the formula? Okay, kita ambil dulu formula dia. KR equal to D1 divided by PO minus satu mungkin medium salah ni. PO tambah G. PO tolak betul lah. Okay, PO. Okay. Tambah G. So G ni apa? G adalah growth rate. Susah ni bila tak boleh guna pen. Guna pen. Boleh tak? Tak boleh. Oh, patutlah dekat sini. Okay. Nak pula dia. Dia nak guna pen ni. Tak nak lah. Sekejap. Nak. So G ni adalah growth rate. Ni G. G ni adalah growth rate. So berapa growth rate adalah 8% kat sini. Okay, growth rate dia adalah 8%. Okay, ni formula untuk calculate KR. Okay, ataupun cost of retained earning. So kita kena calculate KR dulu. Ni terbalik ni. Okay, kita kena calculate yang dulu yang nombor 3 ni. Okay, number 3 ni. Cost of retained earning. Okay, barulah kita calculate cost of issuing new share. So ni actually adalah KR. Okay, ini adalah KN. Okay, KN. So ni salah ni. Okay, KN. KR ni ataupun nama lain dia adalah KS, sama. So madam biasa gunakan KR sebab kita senang ingat R ni adalah refer for return earning. N ni refer for newly issue ordinary share. Okay, kenapa dia ada dua madam? Sebab kita akan menggunakan, cuba dulu kalau kita tak cukup capital, kita akan cuba menggunakan retain earning. Retain earning ni apa? Pendapatan tertahan, bahasa Melayu dia lah. Maksudnya untung bersih yang kita tak gunakan daripada period-period yang lepas. Itu kita panggil retain earning ataupun pendapatan tertahan in Malay lah. Macam kelakar je. Tapi itulah dia punya terms bahasa Melayu dia. Okay, so bila retain earning, earning yang kita dah retain selama beberapa tahun ni tak cukup untuk kita expand our business ataupun kita nak buat apa-apa satu-satu projek tak cukup, what we have to do, kita akan newly issue ordinary share. Sebab itulah dia tak boleh kita nak calculate newly issue share dulu baru retain earning. Sometimes ada company yang dia dah cukup dah retain earning. Dia stop sampai KR saja. So no need to issue newly ordinary share. Tapi ada company yang tak cukup. Okay, bila tak cukup fund, what they have to do? Okay, dia akan issue newly ordinary share untuk dapatkan lagi raising more capital, raising more fund lah for expand their business untuk fund any project atau any new project. Okay, tu dia punya related dia. Kenapa ada dua madam? Tadi satu je. Okay, so nanti you akan jumpa soalan ada yang memang you tak perlu nak calculate cost of newly ordinary share because of dia dah cukup dia punya retain earning dia. Alright. So
So sekarang ni kita nak calculate KR. So KR D1 ni adalah ini dia ada sedikit tak adalah complicated tapi you have to tengok betul-betul. D1 ni adalah apa D1? Catat ataupun dengar betul-betul apa yang Mary cakap. D1 ni adalah dividen yang dibayar untuk atau new dividend ataupun dividen yang dibayar untuk next year. Tu D1. Tapi kita tengok sekarang ni dividen dia berapa? Current year. Kalau dia kata dividen ni adalah current year 95 sen, ni bukan D1. Current year maksudnya ini adalah D kosong. Current. Kosong ni refer to kepada current. Ni pun P kosong ni adalah harga semasa. Current price. So D kosong ni adalah current year. Tapi dekat sini kita nak figure D1. Nampak tak? Kita nak D1. So macam mana nak convert kepada D kosong, nak jadikan kepada D1, how to convert? Macam mana nak jadikan D kosong kepada D1? Like this. D1 ni, D1 kita nak jadikan dia kepada D kosong nak jadikan D1 like this. D kosong times 1 plus G. So D kosong tadi berapa? 0.95. Ni D kosong, 95 sen ni adalah D kosong. 0.95 kali dengan 1 plus G. G adalah growth rate. G adalah growth rate. G adalah growth rate. Alright. So dapatlah D1 RM1.03. Ni adalah D1. Tapi kalau soalan dia memang dah bagi tahu azan ni. Stop sekejap. Azan. Okay, proceed. Okay. Okay, so okay. Sekejap okay, sekejap tak okay pen medium ni. Okay. Alright. Okay. So, how to calculate
KS, KR. So this is the formula. KS equal to D1 divided by PO plus G. Okay. So D1, RM1.03 divided by PO, RM27.50. Okay. Plus G, 0.08. So we get 11.75% rate. Okay, dia tak ada RM Ini adalah rate in percentage. 11.75%. Okay. So you boleh letak je, biarkan dia dalam keadaan perpuluhan tapi mesti ambil 4 decimal places. Bila dah convert kepada percentage mesti ambil 2 titik perpuluhan lah, 2 decimal places. Alright. So this is for KN. We proceed to the last one. Okay, the last one before we proceed to the last step. Okay. So number 4. Number 4 is KN. So KN, this is the formula for KN. Okay, this is the formula for KN. What happened to my pen? Okay, this is the formula for for KN. Okay, D1, dia akan berkongsi data, the sharing data. Okay, D1 sama. Kalau you write, okay, RM1.03. Okay, divide by, yang apa yang membezakan dia dekat sini adalah ada F. Kat sini tak ada F. Okay, yang ni tak ada F. Kat sini tak ada F. KS tak ada F. But in KN dia ada F. Sebab apa? Dia newly issue ordinary share. Bila dia jual lagi bila dia issue lagi ordinary share, dia akan melibatkan flotation cost. Flotation cost tu adalah cost yang terpaksa, bukan terpaksa, cost yang dia kena keluarkan bila issue apa-apa saja, bond ke, ordinary share ke, dia akan ada flotation cost. Maybe akan ada flotation cost lah. Okay, normally memang akan ada. Dia contohnya macam cost of administration, cost of brokerage, okay, nak bayar broker, okay, tu semua flotation cost lah. Nanti you boleh google apa dia flotation cost. Kalau tak faham boleh tengok dalam buku, ada dalam textbook. Okay, so tolak dengan, sebab tu dah jadi RM22.50. Kenapa? Sebab RM27, mana flotation? Okay, RM27.50. Okay, RM27.50 dia tolak dengan RM5. Okay, RM5 ni adalah flotation cost. Okay, ni adalah flotation cost. Flotation cost dia dah bagi siap-siap dalam ringgit Malaysia. Kalau dia belum bagi dalam ringgit Malaysia, for example, dia letak 5%, so you have to convert kepada ringgit Malaysia dulu. Tak boleh terus tolak dengan 0.05. Mana boleh tolak ayam dengan itik. Mana boleh tolak ayam dengan lembu. So itik tukar dulu kepada itik, ayam tukar dulu kepada ayam, jadikan dia sama, baru boleh tukar. Baru boleh tolak. Okay, jadikan dia ringgit Malaysia dulu. Habis madam, kalau dia dalam rate, dalam percentage, kita nak kalikan dengan apa untuk tukar kepada ringgit Malaysia? Sama juga apply macam ordinary share tadi. Kalau soalan tu silent, kita akan calculate daripada dia punya harga semasa dia lah, RM27.50. Maksudnya kalau dia bagi dalam bentuk rate 5% kali dengan RM27.50. So dapatkan ringgit Malaysia dulu baru tolakkan. Okay, so sekarang ni dia dah bagi siap-siap ringgit Malaysia, terus tolak je lah. So dia dapat RM22.50. Okay, tambah dengan G. So dapat RM12.58. 12.58%. 12.58%. Okay, 12.58%. 12.58%. Kalau you perasan, cost untuk retain earning compared to cost of newly issued ordinary share, dia meningkat. Kalau you dapat jawapan menurun, something wrong. Salah. Dia memang normally dia akan meningkat. Kalau madam perasan nanti kalau you bagi jawapan menurun, KS dia lebih tinggi daripada KN, so something wrong with your answer. So dia tak akan menjadi macam tu. Dia akan lebih tinggi lah. Alright, sebab dia ada flotation cost. Okay. So next, kita pergi dekat final step. Okay, kita akan calculate. Okay, we already calculate KD, we already calculate KPS, we already calculate, kita dah calculate. Okay, kita dah calculate KD, kita dah calculate KPS, kita dah calculate KS, and we already calculate KN juga. Okay, now what we have to do, we want to calculate the overall cost of the capital ni. Kita nak calculate satu figure saja yang mewakili untuk KD, KPS, KR dan KN ni. Only one figure, only one percentage, only one rate. Okay, to measure
ataupun untuk mewakili berapa sebenarnya cost of capital we have to pay for this company. Yang kita kena keluarkan lah for this company. This is we call weighted average cost of capital. Okay, sebab tu dia panggil weighted average cost of capital. Daripada capital yang kita ada bond, kita ada preferred share, kita ada ordinary share, berapa sebenarnya cost dia? Kita dah dapat tadi kan? KD berapa, KPS berapa, KR berapa, KN berapa. Now kita nak calculate, combinekan empat figure tu jadi only one figure. That's weighted average cost of capital. So how to calculate? WD kali dengan KD. Ni dia punya formula. This is actually formula WACC. What happened to my pen? WACC, come on. Okay, this is the formula WACC. WD, KD, WP, KP, WS ataupun WC. Biasa dia letak WC, KR. Okay, WCC ni kita ada dua lah, WACC 1 and WACC 2. Okay, so bila masa WACC 1, okay, so ni madam tunjukkan WACC 1 dia akan menggunakan WD kali dengan KD. KD ni 1 minus T selepas tolak dengan tax. Okay, tambah dengan WP kali dengan KPS tambah dengan WC. Madam biasa guna WC ataupun WS sama kali dengan KR ataupun KS. Okay, ni WACC 1. Maksudnya ini adalah level yang pertama lah. Sekiranya dia hanya menggunakan retain earning. Okay, nampak sekiranya menggunakan retain earning. But the second level of WACC, bila retain earning tak cukup, dia akan issue lagi newly ordinary share. So ni sama, ni semua sama, WP kali dengan KPS. But dekat sini dia akan berbeza. WC ni dia akan kali dengan KN. Okay, so different dia akan berada dekat sini. Habis madam kalau dia tak ada flotation cost, maksudnya dia tak issue lah ordinary share. So kita tak boleh nak calculate ke WACC tu? Yes, kita tak boleh calculate. So kita akan stop setakat WACC 1. Kalau dia tak ada apa-apa issuing new ordinary share. Okay. So next, okay, tengok example. Yang ni you boleh boleh baca lepas ni. Okay. Example. Okay, ni example. Okay, this is the example untuk kita calculate WACC. Tapi yang ni dia gunakan WACC 1 je lah. Okay, so assume that trim energy, actually question WACC ni dia related dengan yang sebelum ni. Dia bersambung. Ni tapi dia bagi yang tak bersambung lah ni. So sebenarnya, okay, assume that trim energy maintains of 40% debt, okay, 10% of preferred stock and 5% of common stock. Okay, ini sebenarnya adalah untuk calculate WW ni. Kita nak calculate weightage dia dulu. WD, WP, berapa kita dah invest dalam debt, berapa kita punya capital structure untuk debt, berapa kita punya preferred share yang ada, berapa ordinary share yang ada. Okay, so sekarang ni kita nak calculate dia itu dulu, baru kita calculate WD ni adalah nilai-nilai lah yang ni. Madam kita nak calculate WW dulu ni, baru kita kalikan dengan KK tu semua. Okay, so sekarang ni, so 40% ni adalah WD, 10% ni adalah WP, okay, 50% ni adalah WC. Ni soalan senang sebab the data is already given. But in the real question nanti, dalam buku pun you have to calculate first. Dia akan bagi contohnya debt bond, dia akan bagi 1 juta. Contohlah dia bagi 1 juta. Okay. Inilah bila tak guna pen. Sekejap madam try guna pen. Sorry. Okay. Okay, boleh. Contohnya debt adalah, madam punya ni pen bateri habis kat ni. Dia guna debt 1 juta. Okay, lagi kita ada preferred share. Contohnya ada 500,000. Sedihnya lah. Okay, tak boleh. Dia tak guna pen ni. Okay. Okay, tak apa.
Okay, contohnya preferred share 500,000. Okay. Okay, common share dia ada 500,000 juga contoh. Okay. Tak nak lah madam nak letak. Boleh lah. So you have to total up. Jumlahkan semua ni. So dia jadi 2 juta, betul? Dia jadi 2 juta. So macam mana nak kira weightage dia? Macam biasalah. Buruk tulisan madam. Macam nak kira? So weightage untuk WD adalah 1/2 lah. 1 juta bagi 2 juta. So kat sini dah 50%. So 0.5. Yang ni 500 bagi 2 juta. Berapa? 25% kan? Okay. Ni 25%. Yang ini 25% sama. So total ni mesti 100%. Ini kalau soalan hanya bagi berapa debt, berapa preferred share and how much is common or ordinary share. So you have to calculate dia punya percentage itself. Kena calculate lah. Alright, bila dah calculate baru kita boleh masuk dalam formula baru kita boleh masuk dalam formula. Okay, ini formula. Okay, masuk dalam formula. So ini the cost of various type of financing are follow. So this is actually dia punya, ini adalah KD. Okay, ini adalah KP. So ini adalah KR. Okay, so kita nak calculate macam mana? WD kan? WD kalikan dengan KP. Okay, tambah dengan WP kali dengan KPS. Okay, lepas tu WC kalikan dengan KR. So dapat kat situ. Sekejap. Okay, baru okay. So dapatlah dia. Okay, 0.1349 ataupun 13.49%. So apa yang dimaksud dengan 13.4% ni? Ini adalah WACC. Ini adalah nilai kos yang company ni kena bayar kepada siapa-siapa yang dah melabur, siapa-siapa shareholder ataupun bondholder company lah yang telah menyumbangkan capital kepada perniagaan Trim Energy ni. So ini adalah kos yang terpaksa yang kena keluarkan. So dia kena pastikan bila ada the cost of capital ni, dia kena pastikan lah return untuk investment yang dia buat, untuk apa-apa sales atau apa-apa je projek yang dia buat, dia punya return mesti lebih daripada WACC ni. Kalau return dia lebih rendah daripada WACC ni, what happen? Dia tak boleh nak pergi lama lah. Dia cannot sustain in the future. Itu sebab tu lah, that's why we have to calculate WACC lah. Kita kena calculate sebenarnya berapa yang kita kena bayar kepada bondholder, berapa kita kena bayar kepada preferred shareholder, how much we have to pay to the common shareholder. So inilah dia 13.49. So pastikan return for the company mesti lebih tinggi daripada 13.49. Nak paling senang pun kira ni, calculate net profit margin. Net profit margin kan dah calculate kan. At least net profit margin tu mesti lebih tinggi daripada 13.49% ataupun return on investment, ROI. Tapi return on investment tu untuk return on equity, yes. Return on equity mesti lebih tinggi lah daripada 13.49 ni. Kalau tak, nanti dia tak boleh nak sustain. Any question you want to ask? Okay, lagi apa yang ada dekat sini? This is the factors of influencing WACC. Apa faktor-faktor yang akan menyebabkan WACC ni berubah? Okay, so market condition, capital structure policy, economic condition, tax rate. So dia ada dua faktor lah. Satu yang kita boleh kawal, satu lagi yang tak boleh kawal. Okay, the first one is uncontrollable factor. Ni memang kita tak boleh nak kawal, which is the market condition. Macam sekarang lah, tak ada siapa pun boleh kawal. Bila keadaan COVID ni, so dia menyebabkan market condition economic dia downturn. Okay, so tak ada siapa yang boleh kawal sebab is uncontrollable factor. So satu
market condition, economic condition, tax rates ni adalah uncontrollable factor. But ada lagi yang akan mempengaruhi WACC, which is controllable factor. Okay, what is the item under controllable factor? Capital structure policy. Ni company sendiri yang tentukan lah. Okay, the second one is firm dividend policy. The third one is firm operating and investment policy. Ni policy yang company set up sendiri. Okay, so ini boleh control. Okay, ni company boleh control lah. Berapa banyak dia nak bagi, berapa banyak dia nak letak capital structure. Banyak dekat bond ke, banyak dekat share. Okay, berapa banyak dia nak bagi dividen. Tu bergantung kepada firms punya decision. Sebab tu ini boleh dikawal. Okay, firm operating macam mana pula dia punya operation. Macam mana pula dia punya investment, dia nak invest kat mana je. Tu semua yang boleh dikawal lah. Okay, so ini 6 factors that's influencing WACC. Ini soalan favorite objektif MCQ. Okay. So this is a type of project risk. Okay, yang ini kita dah belajar tadi dalam risk and return. So dia tambah je stand-alone risk, corporate risk and market beta risk. Okay, so that's all. Okay, we have a class exercise. Okay, later I will ask you which question. Okay, sekarang je lah terus bagi. So we have 1, 2, 3, 4. Oh banyak Okay, 1, 2, 3. Okay, buat 3. Okay, 3 question you have to be done before tomorrow classes. We will discuss on tomorrow classes. 2 lagi nanti kita akan buat dalam kelas lah. Ada 5 ni. 1, 2, 3 ni. Okay, Civil, Zinta and Dennis. Okay, do it. Okay, today. Buat sekarang. Okay, buatkan kat sekarang lah petang-petang ke. Okay, hantar sebelum kita sesi kelas esok lah. Right, so 2 lagi kita akan buat waktu kelas. Okay, yang panjang ni kita akan buat waktu kelas. Alright. Hujan lebat. Okay, any question you want to ask class? Mana? Okay. Okay, any question you want to ask? Okay, ada soalan boleh tanya? Okay, before we end our class. Okay, before we end our class, okay, any one of you can conclude lah what the 4 terms that we already calculate. So madam bagi 1, lagi 3 tu apa? Siapa paling cepat? Siapa paling cepat type dekat ruang komen? Maksudnya yang first tu kita dah calculate KD. Okay, nombor 2 apa kita calculate? Number 3, number 4. Madam nak tengok siapa paling cepat type dekat ruang komen. Okay, nak bagi 1 markah. Okay. Ada 4 yang kita dah calculate. The first one is KD. Ada 4 ke 5 lah tu masuk yang last tadi tu. Number 1 is KD. Sambung. 2 apa, 3 apa, 4 apa, last kali kita calculate apa. Cepat. Madam nak bagi 1 marks bonus. Siapa yang paling cepat type? Siapa yang paling alert dalam kelas? Memang medium kan pemurah dengan markah. Anyone? Come on. Sekali. Dia tak boleh asing Akmal. Dia kena sekali. In one comment, short. KNE tu apa arba'in? KE bila masa pula medium ajar KE ni. Khairul era ke apa KE ni? Tak tepat arba'in, tak tepat. KP tu pun KPS Akmal ni boleh lah tapi tak, medium tak satu, one shot terus. Asilah. Kita tengok KD, KPS, KR. Okay, cantik. WACC kita dah ada pemenangnya. Very good Nur Asila. We already calculate KD, KPS, KR, KN and WACC. Okay, 1 marks goes to Nur Asila. Congratulations Asila. Okay, tak apa, Madam raikan siapa yang cuba menjawab ni. Tak cukup 1 Akmal. Mukminin. Okay. KPPE tu apa benda tu Mukminin? KP, KN, KR, KS dah terbalik dah dia punya. KPS. KPS. Terbalik dah. PE tu apa PE? Nani KD, KPD pula. Ingat PKPD ke apa Nani? KPD. KD, KPD, KPS Nani, KN, KR.
SCC. Korang ni. Okay, tak apa, tak apa. Good try. KE lagi mukminin. Carrot error ke apa? Okay. So, conclusion for this, for today classes, we already calculate what is cost of capital. We already learn what is cost of capital. Okay, under capital structure, we have bond, we have preferred share, we have a common share or ordinary share. So what we will cover today, we calculate already the KD, okay, cost of debt, the KPS bukan KPD, KPS, cost of preferred share. We already calculate KR, cost of retained earning. We already calculate KN, cost of newly issued ordinary share. And the last one, we already calculate WACC. Kenapa W jadi macam ni pula? WACC. Okay, number 5. WACC, weighted average cost of capital. Okay, 5 perkara ni. KD, KPS ataupun KPS boleh lah. KR, KN and WACC. Alright. Okay, itu saja kelas kita pada hari ini. Alright. Medium up balik ni yang betul Silah punya tadi. KD, KPS, KR, KN and WACC. Okay, that's all class for today. Thank you very much. Assalamualaikum. Bye-bye.